Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Encik Salman. Nama diberi ialah Siti Syahira Akhila binti Syafi'i. Saya merupakan asal boleh, ya, tak adalah. Saya berasal daripada Muar Johor. Dan sekarang saya berada di rumah di mana kita kena memerlukan stay home, stay safe and stay health. Dan juga keadaan kesihatan saya sekarang alhamdulillah semuanya baik-baik aja. Okay. So, jangan lupa apa-apa pun, jangan lupa kita punya mask dan juga hand sanitizer kita untuk stay safe, stay home and stay light. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Encik Salman. Okay, nama saya Muhammad Amza bin Zulizam. Saya berasal daripada Ibu Perak tapi sekarang menetap di Perlis daripada kecil. Dan keadaan kesihatan saya sekarang alhamdulillah sihat sejahtera. Okay, baik. Terima kasih. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Saadah. Saya asal daripada Kedah. Saya lahir kat sana. Sekarang menetap di Putrajaya. Keadaan kesihatan saya, alhamdulillah saya baik-baik saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Alena binti Mazuki, berasal daripada Pulau Pinang, tinggal di Tasik Gelugur. Alhamdulillah sihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aidil Razik bin Abdul Razak. Saya berumur 22 tahun dari Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi. Saya berasal dari Kedah. So sekarang menetap di Alustar. Dan tahap kesihatan saya alhamdulillah dalam keadaan baik. Tak ada simptom sakit, demam, batuk ataupun sesama. Alhamdulillah saya dalam keadaan baik. Cuma kawasan di Alustar ni agak tegang lah dengan COVID-19, kes di penjara. Tapi alhamdulillah sekatan demi sekatan dibuat di penjara Alustar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Najwa binti Nawawi. Saya berasal daripada Alustar Kedah dan saya juga menetap di Alustar Kedah. Alhamdulillah keadaan kesihatan saya amat baik. Okey, assalamualaikum tu Encik Saban. Okey, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Afizal bin Rosli. Okey, saya berasal daripada Selangor, duduk di Rawang. Dan sekarang saya menetap di rumah nenek saya, iaitu di Perlis. Okey, untuk keadaan kesihatan saya sekarang, alhamdulillah. Sekarang ni saya dalam keadaan baik. Tak ada apa-apa masalah sakit apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada Encik Salman. Nama diberi ialah Muhammad Haikal Iskandar bin Sa'ad. Berumur 22 tahun. Saya berasal daripada Kok Diang Kedah dan menetap juga di Kok Diang Kedah, iaitu di rumah ibu dan bapa saya. Saya merupakan pelajar daripada Universiti Teknologi Mara Arau Perlis dengan mengambil kos kesihatan dan kecergasan dari Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi, iaitu SR245. Alhamdulillah, keadaan kesihatan saya berada dalam keadaan yang baik dan insya Allah bertambah baik. Saya menyeru supaya semua agar mengikut standard operasi prosedur yang ditetapkan oleh kerajaan bagi mengelakkan terkena jangkitan coronavirus yang semakin merebak.
Hashtag kita jaga kita. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Nur Azida binti Syarizan, asal daripada Pulau Pinang. Tempat tinggal di Matang Kuang, Penaga, Pulau Pinang. Status kesihatan sihat, alhamdulillah. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khairi Aiman bin Muhammad Yusof. Saya berumur 22 tahun. Saya berasal dari Perak dan membesar di Gerik, Perak juga. Sekarang menetap di Seri Iskandar. Keadaan kesihatan saya sangat baik. Tidak ada sebarang sakit ataupun ketidakselesaan. Salam perkenalan daripada saya. Adnan, boleh panggil saya Aiman. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encik Salman. Nama saya Muhammad Nur Afiq bin Muhammad Rizal. Saya berumur 22 tahun. Saya daripada Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi daripada kelas RSR 2455A. Saya berasal daripada Paik Buntak, Perak dan sekarang saya menetap di Kepala Batas Pulau Pinang. Alhamdulillah kesihatan saya semua okey. Alhamdulillah saya sihat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aminuddin bin Zaidi dan saya berasal dari Sungai Petani, Kedah. Saya sekarang menetap di Kampung Pantai Perai, Sungai Petani, Kedah dan alhamdulillah keadaan kesihatan saya sekarang adalah baik. Assalamualaikum. Nama saya Damian binti Zulkifli. Saya berasal dari Pulau Pinang dan juga menetap di Pulau Pinang. Keadaan kesihatan saya sekarang alhamdulillah saya sihat, tiada masalah kesihatan setakat ini. Terima kasih. Hello, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ikhwan Haziq bin Mak Rozi. Saya berasal daripada Sungai Petani, Kedah dan sekarang saya menetap di Kepala Batas Pulau Pinang. Syukur alhamdulillah, sepanjang PKP dilaksanakan, saya sihat-sihat saja dan tiada masalah kesihatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Farid Aiman bin Jantan. Saya berasal daripada Kuala Lumpur dan sekarang saya menetap di Kuala Lumpur. Keadaan semasa kesihatan saya adalah sihat, alhamdulillah. Hai, assalamualaikum. Nama saya Safira Hana binti Muhammad Syukri. Saya berumur 22 tahun. Saya berasal dari Pulau Pinang. Tempat tinggal saya di Permatang Tok Gelam, Penaga. Saya merupakan anak yang pertama dari 4 orang adik-beradik. Keadaan kesihatan saya sekarang ini adalah sangat baik dan sihat. Assalamualaikum tu Cik Salman. Hari ini saya akan perkenalkan nama saya, iaitu nama saya Muhammad Umarun Nasaikal Ramli. Asal dari Pendang, Kedah. So tempat tinggal sekarang di Kampung Paya Saga, Mukim Air Putih, Pendang, Kedah. Untuk kesihatan, alhamdulillah saya sihat. Cuma mata lah dia macam merah bengkok sikit sebab semalam naik motor binatang masuk. Jadi setakat ini saja. Terima kasih untuk Cik Salman. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada Encik Salman. Okey, nama saya Muhammad Nabi Izzaz bin Rosli. Saya asal Sungai Petani, Kedah dan sekarang saya menetap di Pulau Pinang bersama ibu dan ayah saya. Dan keadaan kesihatan saya dalam sihat dan selamat waktu sekarang. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa guys subscribe the Salmanas channel. Proactive, innovative dan excited.